menembus 7 lapisan langit. Pada suatu malam, seorang lelaki mulia sedang menginap di rumah bibinya yang terletak di Masjidil Haram, Makkah. Sang lelaki mulia mengakhirkan sholat Isya lalu tidur. Maka seluruh penghuni rumah pun ikut tidur. Kemudian Allah jadikan beliau terjaga dan Allah perjalankan beliau ke tempat yang jauh dengan mengendarai suatu makhluk yang aneh. Ketika beliau sampai tujuannya, beliau sholat di sana dan menambatkan kendaraannya pada tambatan yang sering digunakan para nabi untuk menambatkan kendaraan mereka. Sang lelaki mulia tak lain adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Allah perjalankan pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis. Peristiwa itu kita mengenalnya dengan peristiwa Isra' Mi'raj. Beliau bercerita dalam riwayat Ibnu Ishaq melalui keterangan dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, ketika aku telah menuntaskan seluruh urusanku di Baitul Maqdis, aku melakukan Mi'raj dan aku tidak pernah menyaksikan sebuah peristiwa yang lebih indah daripada itu, yakni seperti seseorang yang melihat kematian saat sedang menjelang ajal. Lalu malaikat Jibril membawa aku naik hingga tiba di salah satu gerbang langit. Gerbang langit tersebut bernama Gerbang Al-Hafadhuh. Pintu itu dijaga oleh seorang malaikat bernama Ismail yang mengomandoi 12.000 malaikat. Dan setiap satu dari mereka mengomandoi 12.000 malaikat. Abu Sa'id melanjutkan, di tengah-tengah Rasulullah menceritakan peristiwa Mi'raj, beliau melantunkan firman Allah, dan tidak ada yang mengetahui tentara Tuhanmu melainkan Dia sendiri. Quran Surah Al-Mudaththir ayat 31. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bercerita, sebagaimana yang sampai kepadaku dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa setiap kali malaikat Jibril membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke salah satu langit dan meminta izin masuk, para malaikat penjaganya berkata kepada Jibril, "Siapa dia, wahai Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad." Para malaikat berkata, "Apakah dia sudah diutus?" Jibril menjawab, "Ya." Para malaikat berkata, "Semoga Allah memberinya keselamatan." Demikianlah yang terjadi dengannya hingga sampai di langit ketujuh. Lalu beliau menghadap kepada Allah. Lalu Allah mewajibkan atasnya salat wajib 50 waktu. Pada setiap lapis langit, Rasulullah bertemu dengan seorang nabi. Bahkan pada langit kedua, beliau bertemu 2 orang nabi sekaligus. Pada langit pertama, beliau bertemu dengan seorang lelaki yang sedang duduk dan arwah-arwah diperlihatkan kepadanya, ialah Adam alaihissalam. Pada langit kedua, beliau dipertemukan dengan 2 nabi yang bersaudara, yaitu Isa bin Maryam dan Yahya bin Zakaria alaihissalam. Beliau kemudian naik ke langit ketiga. Beliau bertemu seorang yang postur tubuhnya seperti bulan di kala purnama. Jibril berkata, "Ini saudaramu, Yusuf bin Ya'qub." Beliau kemudian dibawa naik ke langit keempat. Di sana beliau berjumpa Idris alaihissalam. Lalu Jibril membawanya ke langit kelima. Beliau bersabda, "Di sana aku bertemu orang tua yang rambut dan jenggotnya memutih lebat, dan aku tidak pernah melihat orang tua setampan dirinya." Aku bertanya, "Siapakah dia, wahai Jibril?" Jibril menjawab, "Dia adalah orang yang karismatik di tengah kaumnya. Dia Harun bin Imran." Kemudian Rasulullah dibawa naik ke langit ke-6. Di sana ia bertemu dengan Musa bin Imran, seorang nabi yang berpawakan besar dan gagah. Sampailah beliau di langit ke-7. Di sana diperlihatkan seorang yang tua yang sedang duduk di kursi di pintu Baitul Ma'mur. Beliau sangat mirip dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang tua itu adalah Ibrahim alaihissalam. Dan sampailah beliau bertemu Allah Ta'ala di Sidratul Muntaha tanpa ditemani Jibril. Sebagaimana kisah yang masyhur diketahui, Rasulullah bertemu Musa di langit ke-6. Beliau disarankan untuk meminta kepada Allah keringanan terkait waktu sholat yang diwajibkan kepada beliau dan umatnya. Peristiwa ini terjadi berulang kali atas perintah Musa alaihissalam. Sampai-sampai beliau berkata kepada Musa,
Aku telah bolak-balik menghadap Tuhanku dan memintanya hingga aku merasa malu kepadanya. Aku tidak akan melakukannya lagi. Beliau kemudian turun kembali ke Masjidil Aqsa dan mengimami para nabi seluruhnya tanpa terkecuali. Ini mengisyaratkan akan keutamaan beliau di atas seluruh nabi. Dalam kisah ini kita dapat mengambil pelajaran tentang kebenaran akan kerasulan Muhammad SAW, serta tingginya kedudukan beliau di sisi Allah, juga kepemimpinan beliau atas para nabi seluruhnya dan umat manusia. من غزة علمت إبائي والعزة في القدس ردائي